kalau dapat ibadah yang banyak, syukur. Allah pilih, Allah beri kekuatan. Hari Allah ambil ada, boleh. Tapi Allah pilih di tengah-tengah kita berdosa untuk ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan besar diri. Siapa kita? Apa sifat zatiyah kita? Tidak mungkin boleh berdiri sendiri. Setiap saat memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kira masa kita sihat, tak kira masa kita sakit, tak kira masa kita miskin, masa kita kaya, masa kita menangis, masa kita ketawa, segala-galanya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab tu kalau kita tengok pada ayat-ayat yang saya kongsikan tadi, kita ambil contoh surah Al-Isra ayat 67, ini menggambarkan tentang sifat manusia. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza massakumud durru fil bahri dhalla ma tad'una illa iyyah. فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا. Apabila kamu ditimpa bahaya di laut, hilanglah segala Tuhan yang kamu sembah, melainkan Allah. Itulah manusia. Kalau dah ditimpa susah kat tengah-tengah laut, tak ada dah Tuhan berhala, Tuhan apa pun tak ada. Semua sudahnya minta kat Tuhan yang cipta langit bumi. Tuhan Allah. Ya, maknanya Allah. Lalu kamu hanya berdoa kepadanya supaya menyelamatkan kamu. Tetapi setelah dia menyelamatkan kamu daripada karam sehingga kamu sampai ke daratan dengan selamat, kamu berpaling daripada mentauhidkan Allah. Sebenarnya manusia yang tidak bersyukur sangat kufur kepada nikmat Tuhannya. Itulah perangai manusia. Masa susah, lain macam dia punya janji-janji palsu. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Kau bagilah aku sehat. Kalau aku sehat, aku janji, Ya Allah, Kau akan gunakan nikmat sehat ni di jalan kebaikan, cari ilmu, tolong orang susah, macam-macam. Tak sampai sebulan Allah bagi nikmat sehat. Jadilah manusia itu wa kanal insan kafura. Kufur nikmat. Kita jangan tuding pada orang lain saja. Nampak tak ciri-ciri itu ada pada kita? Ya. Masa kita senang lenang apa segala, tak ada masalah, ketawa terbahak-bahak. Cik tengok apa? Media sosial sampai 3-4 jam. Hati senang. Sekali Allah uji apa benda lah yang kita tak suka, teresak-resak atas jadah, menangis. Ya, baru ke 10 pagi dah nak sembahyang Zuhur. Punya tak sabar nak solat tu. Ya, pukul 4 nak sembahyang subuh dah. Dia punya dahsyat kesan daripada ujian tu. Tapi bila Allah angkat saja ujian tersebut, berikan nikmat, berikan kesenangan, Zuhur dah masuk dah. Ya, dah nak masuk asar. Dah dekat pukul 4 dah. Dia tanya Zuhur dah masuk ke belum? Punya sampai tak sedar. Ya, itu manusia. Sama pada ayat yang ke-12 surah Yunus. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَسَّهُ كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْمُسْرِفِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Apabila manusia ditimpa bahaya, dia berdoa kepada kami dalam keadaan berbaring, duduk dan berdiri. Memanglah. Bila dia bahaya, tak kira duduk, mencangkung, berdiri, tertonggeng apa, berdoa lah kerja. Bahaya. Ya. Tapi bila kami hilangkan bahaya itu daripadanya, lalu dia berbuat seolah-olah macam tak pernah berdoa sebelum ni. Dahsyat dia punya sombong.
Kekayaan ini datang daripada kebijaksanaan saya. Semua ini datang daripada usaha saya. Datang daripada strategi, 15 strategi yang saya ada. Ui, lain macam. Padahal masa susah dulu minta tolong dengan Allah. Dan Allah bagi, tak ada pun sempat 15 strategi itu berjalan. Ya, lepas kaya baru fikir strategi apa. Cakap tu tak berlapik dah. Ya. Seolah-olah macam bukan kamu yang berdoa dulu. Yang menangis, merayu, bahkan mungkin berjanji dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghilangkan bahaya yang telah menimpa kamu. Begitulah resam yang dijadikan kepada orang yang melampaui batas, yang dia memandang baik apa yang dia kerjakan. Padahal tak baik. Sifatnya tak baik tapi dia pandang baik. Cara pandang baik tu macam itulah. Jadilah macam-macam apa? Istilah. Kan? Ini apa ni, kekayaan ni, kesenangan ni kerana apa? Kerja keras saya. So dia nampak macam benda tu baik. Ya? Macam-macam lah. Ayat yang ke 63 dan 64 surah Al-An'am. Habis tu kalau orang tanya, habis tu nak cakap macam mana Ustazah? Kalau kita dah senang, nak cakap macam mana? Masya Allah, la quwata illa billah. Boleh jadi strategi yang 15 ni bolehlah dicoba. Berlapik cakap, berlapik. Dulukan puji-pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akak mainlah, saya tengok akak sekarang awet muda lah. Ya, macam mana kak? Yalah, kau tengoklah kak macam mana jaga makan tak macam kau. Oi, bahasa dia. Padahal orang tu bukan muji betul pun. Kan jawapan lah serius kan. Jadi kita tu beragak sikit berjawab. Ya, ingat sikit dengan Allah. Betul tak tuan-puan? Surah Al-An'am 63 hingga 64. Dia bisa baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahr tad'unahu tadarruan wa khufyah لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada mereka yang kafir di Mekah, siapakah yang dapat menyelamatkan kamu daripada bencana-bencana yang menimpa kamu di darat dan di laut? Kamu berdoa kepadanya dengan merendah diri dan secara senyap. Demi Allah, jika dia menyelamatkan kami secara senyap, menyelamatkan kami daripada bencana ini, tentulah kami akan menjadi orang yang bersyukur. Tengok masa susah, macam itulah. Ya Allah, kalau kau angkat musibah ni, kau lenyapkan bencana ni, kami akan bersyukur. Kami akan jadi hamba-Mu yang bersyukur. Katakanlah wahai Muhammad SAW kepada mereka, Allah lah yang menyelamatkan kamu daripada semua bencana itu dan daripada segala macam kesusahan. Tetapi kemudiannya, kamu kembali mensyirikkan Allah dan melupakan janji yang kamu telah buat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi akhirnya tuan-puan, menerima apa jua keadaan yang berlaku dalam hidup kita dengan kesyukuran adalah benda yang sangat baik. Sebab yang tersurat, yang tersirat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ni sangat banyak hikmah dia. Ya, Allah nak bentuk hati kita, Allah nak jauhkan kita daripada melampaui batas, ya, banyaklah bendanya. Tarbiyah Allah kepada kita semua. Banyakkan memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Biarlah hidup kita ni lebih banyak menyorot ataupun melihat hidup orang-orang yang terdahulu di kalangan orang saleh, para nabi, para rasul, ya. Yang tu yang kita pandang. Walaupun kita duduk di akhir zaman. Ya, tak apalah, aku nak tengoklah macam mana Nabi Yusuf tu, sabar dia macam mana, syukur dia macam mana. Aku nak tahu jugalah macam mana kehidupan Nabi Ibrahim alaihissalam
sampaikan disebut dalam salawat Ibrahimiyah, salawat pada Nabi, sekali dengan Nabi Ibrahim. Semua itu akan menjadi kekuatan kepada kita. Ya, banding dengan kita ni lebih banyak kelalaian ya dalam hidup, hanya melihat kepada makhluk-makhluk yang tidak memberi pengajaran yang besar kepada kita.